Dewan Rakyat kecoh isu alkohol, ahli PN diarah keluar. Ahli Parlimen desak sidang tergempar isu perjanjian AS. Wan Faisal desak tangguh perjanjian dengan AS. Perikatan Nasional dikritik kekal Dominic Lau di Pulau Pinang. Syahidan ajak pemimpin PN Perlis berdamai dan Rafizi umum kedai RM5 lawan kos sara hidup. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi Petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Sidang Dewan Rakyat hari ini menjadi sedikit tegang apabila Ahli Parlimen Parit Buntar Misbahul Munir Mas Duki PN membangkitkan isu pengambilan alkohol sebagai masalah kesihatan serius yang turut tidak digalakkan oleh semua agama. Ketika mencela perbahasan belanjawan 2026 oleh Afnan Hamimi Taib Azamuddin Az PN Alustar Mispahol menyebut bahawa agama Buddha, Sikh, Hindu dan Kristian juga tidak menggalakkan minum arak. Kenyataannya segera dibantah oleh ahli parlimen Kampar, Chong Zemin PH yang menegaskan dakwaan Kristian melarang alkohol adalah salah dan mengelirukan. Mispahol mempertahankan dirinya dengan berkata, beliau hanya menyatakan bahawa minum arak tidak digalakkan, bukannya dilarang. Keadaan bertambah panas apabila Chong bertanya sama ada Miss Bahul sedang mabuk menyebabkan ahli parlimen PAS itu membalas bahawa beliau tidak mabuk sebaliknya Chong yang gila. Syahrezan Johan PH Bangi kemudian mematikan mikrofon kedua-dua mereka dan mengarahkan agar kenyataan berunsur hinaan itu ditarik balik. Cong akur, namun Miss Pahul enggan berbuat demikian. Susulan keengganannya menarik balik kenyataan tersebut, speaker mengarahkan Miss Pahul keluar dari Dewan dan kembali selepas rehat tengah hari yang hampir tiba pada waktu itu. Ahli Parlimen Macang, Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal, mengemukakan usul supaya Dewan Rakyat mengadakan sidang tergempar bagi membincangkan perjanjian perdagangan timbal balik yang dimuktamadkan antara Malaysia dan Amerika Syarikat AS pada Ahad lalu. Beliau berkata perjanjian itu amat penting kerana melibatkan aspek kedaulatan negara dan dasar luar Malaysia justru memerlukan penelitian segera oleh Parlimen. Dalam ucapannya, Wan Ahmad Faisal mengkritik perjanjian tersebut dan secara sinis menyifatkannya sebagai perjanjian syaitan yang mengandungi iblis puaka. Perjanjian berkenaan dimetrai semasa kunjungan rasmi Presiden AS Donald Trump yang turut disertai oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Antara kandungan utama perjanjian itu ialah kadar tarif timbal balik bagi Malaysia dikekalkan pada 19% dengan jaminan bahawa senarai barangan yang dikecualikan daripada tarif tersebut akan terus berkuat kuasa. Pengecualian itu termasuk sektor semikonduktor dan komponen elektronik, antara penyumbang utama kepada ekspor Malaysia ke Amerika Syarikat. Sementara itu, Wan Faisal menggesa kerajaan menangguhkan pelaksanaan perjanjian perdagangan timbal balas dengan AS yang dimeterai pada Ahad lalu. Beliau berkata, satu usul telah dikemukakan bagi meminta Dewan Rakyat mengadakan sidang tergempar untuk membahaskan perjanjian itu sebelum diluluskan secara rasmi. Menurutnya, jika kerajaan enggan bersikap telus dan menolak perbahasan, pembangkang akan menggerakkan puluhan ribu rakyat untuk mendesak perubahan kepimpinan. Wan Faisal turut memaklumkan bahawa Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin akan mengadakan sidang media khas pada Khamis ini bagi menjelaskan pendirian Perikatan Nasional berhubung isu tersebut. Terdahulu, Duta Besar Amerika Syarikat ke Malaysia, Edgar D. Kagan, menafikan bahawa perjanjian yang dimeterai sempena lawatan Presiden Donald Trump itu menjejaskan kedaulatan Malaysia. Perjanjian perdagangan berkenaan merangkumi pelbagai sektor ekonomi dengan matlamat memperkukuh hubungan dua hala, memperluas akses pasaran dan meningkatkan daya tahan rantaian bekalan antara kedua-dua negara. Perikatan Nasional PN dikritik kerana terus mengekalkan Presiden Gerakan Dominic Lau sebagai Pengerusi PN Pulau Pinang walaupun parti itu gagal memenangi sebarang kerusi di negeri berkenaan. Pengarah Komunikasi Pemuda Parti Amanah Negara Amanah Pulau Pinang, Abrar Sadiq berkata, "Keputusan itu menunjukkan PN gagal membaca realiti politik semasa di negeri itu dan seolah-olah mengetepikan suara akar umbi Bersatu serta PAS. Menurutnya, rakyat Pulau Pinang telah menolak PN secara jelas dalam dua pilihan raya lalu." yang memperlihatkan penolakan terhadap politik sempit dan retorik yang tidak membawa manfaat kepada rakyat. Abrar menegaskan bahawa tindakan mengekalkan kepimpinan lama dalam keadaan sokongan semakin merosot menunjukkan PN masih tiada arah dan gagal menawarkan alternatif yang meyakinkan. Beliau menambah, rakyat Pulau Pinang diyakini akan terus menyokong kerajaan perpaduan yang dianggap matang harmoni serta konsisten dalam membela semua lapisan masyarakat tanpa mengira latar belakang. Sebelum ini, setiausaha agong PN Azmin Ali dalam kenyataannya pada Isnin memaklumkan bahawa Dominic Lau kekal memegang jawatan pengerusi PN Pulau Pinang selepas keputusan dibuat oleh majlis tertinggi PN. Ketua PN Perlis yang baharu Syahidan Kasim menyeru semua pemimpin gabungan itu agar duduk semeja bagi menyelesaikan perbezaan pendapat dalam parti. Ahli Parlimen Arau itu berkata, kegagalan menguruskan perbezaan hanya akan membawa kepada perpecahan dan akhirnya melemahkan kekuatan PN di negeri itu. Dalam kenyataannya di Facebook, Syahidan memohon kerjasama semua pihak untuk membantu serta menyokong beliau dalam melaksanakan amanah baharu yang disifatkannya berat bukan sahaja di dunia tetapi juga di akhirat. Beliau turut menegaskan bahawa antara tanggungjawab utamanya adalah memastikan PN terus menerajui kepimpinan di Perlis menjelang PRU-16. Syahidan yang juga ahli jawatan kuasa PAS Pusat sebelum ini pernah menerajui pentadbiran negeri sebagai Menteri Besar Perlis. Pelantikan beliau diumumkan oleh Setiausaha Agong PN Azmin Ali semalam dalam pengumuman pertukaran beberapa pengerusi PN Negeri termasuk menggantikan Menteri Besar Muhammad Shukri Ramli. Bekas Menteri Ekonomi Rafizi Ramli mengumumkan pelancaran satu eksperimen sosial dengan membuka kedai makan yang menawarkan hidangan sarapan, makan tengah hari dan makan malam pada harga hanya RM5 sahaja. Rafizi yang juga ahli Parlimen Pandan berkata, inisiatif itu turut disertai pembukaan syarikat Serbaneka Baharu dinamakan Fleximart yang menjual barangan runcit di bawah harga sama bagi membantu rakyat berdepan tekanan kos sara hidup. Kedai makan berkenaan dinamakan Kesum singkatan kepada kenyang, sedap dan murah dan dijangka menjadi projek perintis bagi menilai model perniagaan sosial yang mampu menampung kos rendah tanpa mengorbankan kualiti. Menurut Rafizi, projek itu bukan sahaja bertujuan menyediakan makanan mampu milik tetapi juga membuka peluang pekerjaan kepada golongan muda di bandar. Leximart akan memulakan operasi pada 1 November di Section 7 Shah Alam. Manakala kesom akan dibuka pada November di pandan indah dalam kawasan parlimennya. Rafizi mengakui langkah ini sebagai satu eksperimen yang belum pasti berjaya, namun menegaskan sekiranya mendapat sambutan, beliau akan mempertimbangkan untuk membuka lebih banyak cawangan di seluruh negara. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Natstep Malaysia dan subscribe YouTube Natstep TV. Natstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.